Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi untuk konsep beriman kepada hari akhirat, topik pembalasan syurga dan neraka. Dari hasil pembelajaran topik ini, pelajar akan dapat menguraikan mengenai pembalasan syurga dan nikmatnya serta neraka dan azabnya. Hasil khususnya, pelajar akan dapat menguraikan konsep beriman kepada syurga merupakan tempat kediaman bagi hambanya yang beriman dan melakukan amal soleh. Seseorang yang mendapat balasan syurga merupakan seseorang yang berat timbangan amal kebajikannya. Neraka merupakan tempat bagi hambanya yang ingkar, kufur, syirik dan melakukan maksiat kepada Allah. Artinya, seseorang yang berat timbangan amal kejahatan, maka tempatnya ialah di dalam neraka. Syurga dan nikmatnya. Setiap orang beriman wajib mempercayai bahawa Allah Subhanahu Wa Taala menyediakan tempat yang penuh kenikmatan kepada orang yang beriman dan beramal soleh. Ahli syurga menikmati kebahagiaan yang abadi, aman, sentosa, damai, mengembirakan dan menyenangkan. Tidak terlintas di hati manusia, tidak pernah didengar, tidak pernah dilihat dan digambarkan dengan perasaan nikmat yang tidak berkesudahan. Surah Sajadah ayat 17. Bismillahirrahmanirrahim. Fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurratin a'yunin jazaa'an bima kanu ya'malun. Maka tidak ada seseorang pun yang mengetahui satu persatu persediaan yang telah dirahsiakan untuk mereka dari segala jenis nikmat yang amat indah dipandang dan mengembirakan sebagai balasan bagi amal-amal soleh yang mereka telah kerjakan. Nama-nama syurga antaranya Maqamun Amin, kedudukan yang sentosa, Darul Maqamah, rumah yang tenteram, Jannatul Firdaus, syurga Firdaus, Darul Khuld, rumah yang kekal abadi, Jannatul Ma'wa, syurga tempat kembali, Jannatul Adnin, syurga tempat yang kekal, Darussalam, rumah yang sejahtera, dan Jannatul Na'im, rumah yang penuh kenikmatan. Antara nikmat yang digambarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran ialah taman syurga yang penuh nikmat, makan minum yang lazat, pelamin bidadari yang cantik, pelbagai buah-buahan dan daging yang enak, piala yang berisi arak. Ini boleh kita lihat pada firman Allah. Yang bermaksud sesungguhnya orang-orang yang bertakwa ditempatkan dalam taman-taman syurga dan nikmat kesenangan yang tidak ada taranya. Mereka bersenang lenang dengan apa yang dikurniakan oleh Tuhan mereka, dan mereka dipelihara Tuhan dari azab neraka. Dan dikatakan kepada mereka, makanlah dan minumlah kamu makanan dan minuman yang lazat serta baik kesudahannya dengan sebab apa yang kamu telah kerjakan. Mereka duduk berbaring di atas pelamin-pelamin yang berderet, dan kami jadikan kawan teman mereka bidadari yang putih melepak, lagi luas cantik matanya, dan orang-orang yang beriman yang diturut oleh zuriat keturunannya dengan keadaan beriman. Kami himpunkan zuriat keturunan itu dengan mereka di dalam syurga, dan dengan itu tidak mengurangi sedikit pun dari pahala amal-amal mereka. Tiap-tiap seseorang manusia terikat dengan amal yang dikerjakannya, dan penduduk syurga itu kami tambahi mereka dari semasa ke semasa dengan buah-buahan dan daging dari berbagai jenis yang mereka ingini. Mereka di dalam syurga itu kerana melahirkan kemesraan antara satu dengan yang lain, berebut-rebut mengambil piala yang berisi arak, yang tidak menyebabkan timbul dari peminumnya perkara yang sia-sia dan tidak pula menyebabkan peminumnya menanggung dosa. Dan mereka dilayani oleh anak-anak muda lelaki yang sentiasa beredar di sekitar mereka, yang cantik parasnya seolah-olah anak-anak muda itu mutiara yang tersimpan dengan sebaik-baiknya. Surah At-Tur ayat 17 hingga 24. Sungai yang mengalir daripada susu, arak dan air madu. Sifat syurga yang telah janjikan kepada orang yang bertakwa ialah seperti berikut.
Ada padanya beberapa sungai dari air yang tidak berubah rasa dan baunya, dan beberapa sungai dari susu yang tidak berubah rasanya, serta beberapa sungai dari arak yang lazat bagi orang-orang yang meminumnya, dan juga beberapa sungai dari madu yang suci bersih, dan ada pula untuk mereka di sana segala jenis buah-buahan serta keredaan dari Tuhan mereka. Adakah orang-orang yang tinggal kekal di dalam syurga yang sedemikian itu keadaannya, sama seperti orang-orang yang tinggal kekal di dalam neraka dan diberi minum air dari yang menggelegak sehingga menjadikan isi perut mereka hancur? Sudah tentu tidak sama sekali. Surah Muhammad ayat yang ke-15. Selanjutnya, kesenangan yang mengasyikkan, bersukaria dengan pasangan. Surah Yasin ayat 55 hingga 56. Bismillahirrahmanirrahim. Inna ashabal jannati al-yawma fi syughulin fakihun. Hum wa azwajuhum fi zilalin 'alal araiki muttaki'un. Yang bermaksud, sesungguhnya penduduk syurga pada hari itu berada dalam keadaan sibuk leka menikmati kesenangan. Mereka dengan pasangan-pasangan mereka bersukaria di tempat yang teduh sambil duduk berbaring di atas pelamin. Neraka dan azabnya. Wajib kita mempercayai Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan neraka sebagai tempat balasan kepada mereka yang kafir dan derhaka kepadanya. Firman Allah dalam surah Ali Imran ayat 131, Wattaqun nar allati uiddat lil kafirin, yang bermaksud, dan peliharalah diri kamu dari api neraka yang disediakan bagi orang-orang yang kafir. Neraka merupakan tempat yang penuh azab, siksa, sengsara, penderitaan yang tidak terhingga dan mengerikan. Neraka merupakan tempat menjulang api. Surah Al-Ma'arij ayat 11 hingga 16. Bismillahirrahmanirrahim. Yubassarunahum yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yawma izin bibanih wa wasahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwih wa man fil ardi jami'an thumma yunjih kalla innaha laza nazza'atu lisyawa. Padahal masing-masing diberi melihat setengahnya yang lain. Pada saat yang demikian, orang-orang kafir suka kiranya dapat menebus dirinya dari azab itu dengan anak-anaknya sendiri dan isterinya serta saudaranya dan kaum kerabatnya yang melindunginya, dan juga sekalian makhluk yang ada di bumi, kemudian diharapkan tebusan itu dapat menyelamatkannya. Tidak sekali-kali sebagaimana yang diharapkan. Sesungguhnya neraka yang disediakan baginya tetap menjulang-julang apinya, membakar serta menggugurkan kulit, ubun-ubun dan anggota-anggota tubuh badan. Seterusnya, kulit diganti dengan yang baru. Surah An-Nisa ayat 56. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina kafaru biayatina sawfa nuslihim narum kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha liyazuqul azab innallaha kana azizan hakima. Yang bermaksud, sesungguhnya orang-orang kufur ingkar kepada ayat-ayat keterangan kami. Kami akan membakar mereka dalam api neraka. Tiap-tiap kali kulit mereka masak hangus, kami gantikan untuk mereka kulit yang lain supaya mereka dapat merasa azab sengsara itu. Dan ingatlah, sesungguhnya Allah Maha berkuasa lagi Maha bijaksana. Nama-nama neraka. Pertama, neraka Jahannam, neraka Jahim, neraka Hawiyah, neraka Wil, neraka Sa'ir, neraka Laza, neraka Saqar, neraka Hutamah.
Antara azab dan siksaan yang digambarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran ialah dibakar dahi dan punggung sebagaimana firman-Nya dalam surah Taubat ayat 35. Bismillahirrahmanirrahim. Yauma yuhma 'alaiha fi narin jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadza ma kanaztum li anfusikum fadhuku ma kuntum taknizun, iaitu pada hari dibakar emas, perak dan harta benda itu di dalam neraka Jahannam, lalu diselar dengannya dahi mereka dan rusuk mereka serta belakang mereka sambil dikatakan kepada mereka, inilah apa yang kamu simpan untuk diri kamu sendiri, oleh itu rasalah azab dari apa yang kamu simpan itu. Tangan diikat dan dibakar, surah Al-Haqqah ayat 32, yang bermaksud selain dari itu masukkanlah dia dalam lingkaran rantai besi yang ukuran panjangnya 70 hasta dengan membelitkannya ke badannya. Leher dirantai dan dibakar, surah Al-Mu'min ayat 71 hingga 72. Bismillahirrahmanirrahim. Izil aghlalu fi a'naqihim wassalazilu yushabun fil hamimi summa fin nari yusjarun. Ketika belenggu dan rantai dipasung di leher mereka sambil mereka diseret ke dalam air panas yang menggelegak, kemudian mereka dibakar dalam api neraka. Selanjutnya dibelasah dengan cemeti besi, walahum maqami'u min hadid, dan mereka pula disediakan batang-batang besi untuk menyeksakan mereka. Seterusnya disiram dengan air panas, timah cair dan sebagainya. Bismillahirrahmanirrahim. Khuzuhu fa'tiluhu ila sawa'il jahim summa subbu fawqa ra'sih min azabil hamim zuq innaka antal azizul karim. Lalu diperintahkan kepada malaikat penjaga neraka, rengutlah orang yang berdosa itu dan seretlah dia ke tengah-tengah neraka, kemudian curahkanlah ke atas kepalanya azab siksa dari air panas yang menggelegak, serta dikatakan kepadanya secara mengejek, rasalah azab siksa, sebenarnya engkau adalah orang yang berpengaruh dan terhormat dalam kalangan masyarakatmu. Surah Ad-Dukhan ayat 47 hingga 49. Hamparan daripada api neraka. Bismillahirrahmanirrahim. Lahum min fawqihim zulalun minan nari wa min tahtihim zulal. Zalika yukhawwifullahu bihi ibadahu ya ibadi fattaqun. Bagi mereka yang kafir disediakan lapisan-lapisan dari api yang menyerkup di atas mereka dan lapisan-lapisan dari api di bawah mereka dengan azab yang sedemikian. Allah menakutkan hamba-hambanya, oleh itu bertakwalah kepadaku wahai hamba-hambaku. Surah Az-Zumar ayat yang ke-16. Ayat lain pelajar-pelajar boleh tengok dalam surah Al-A'raf ayat 40 hingga 41. Kesimpulan, perbanyakkanlah melakukan amal soleh, bersedekah, berzikir kepada Allah dan sebagainya bagi memudahkan kita melalui sirat yang dibentangkan oleh Allah untuk hamba-Nya. Berlumba-lumbalah untuk kita mendapat keampunan Allah dan rahmat-Nya, untuk memperolehi syurga yang dijanjikan oleh Allah dengan penuh kenikmatan dan kesenangan. Jauhi maksiat dan larangan Allah, kerana janji Allah adalah benar terhadap mereka yang derhaka, akan dimasukkan ke dalam neraka yang penuh dengan azab dan sengsara. Takutlah azab Allah Subhanahu Wa Taala dan siksaannya. Berdoa minta dijauhi azab api neraka.